busuk. Ada baru. Bukan, baju. Busuk. Ada baru. Baju. Baju. Ha, lagi sekali. Busuk. Ada baju. Bagus. Nombor dua. Ini sama ni. Ni apa tadi? Ba. Baju. Busuk. Warna biru. Pandai. Nombor tiga. Baju. Busuk. Pakai. Ba. Ini apa? Busuk ada baju. Bagus. Baju busuk warna biru. Okey, warna sini potong. Okey. Buat. Nombor tiga. Baju busuk baju baru. Busuk. Cuba baca satu kali. Tak payah je. Baju. Okey, nombor dua. Baju busuk. Warna. Biru. Ada baju. Bagus, nombor dua. Warna biru. Bagus, nombor tiga. Baju. Baju. Baju biru. Ni tak, yang ni biru ini nombor tiga. Baca. Baju baju baru. Pandai. Nombor empat. Warna WAR potong. Warna. Okey, itu biru. BI potong. Okey. Ni pula baju busuk. Ada baju. Baju busuk warna biru. Bagus. Baju. Baju busuk. Pergi dia PER. PER potong. Nen, kuku potong ni. Okey. Busuk ada baju busuk warna biru.